Assalamualaikum. Hai kawan-kawan. Bersama saya pakar untuk membuat UTP kabel. Nak tahu macam mana cara-cara nak buat UTP kabel? Jom kita saksikanlah. Antara bahan-bahan yang anda perlukan ialah asingkan wayar-wayar tersebut mengikut warna yang telah ditetapkan. Selepas wayar telah disusun, gunting dengan kemas wayar-wayar tersebut. Kemudian, masukkan 8-pin modular plug pada wayar tersebut dan krimkan dengan kaedah yang betul. Akhir sekali, masukkan konektor casing. Ulang langkah-langkah tadi mengikut warna yang telah ditetapkan. Kabel UTP kita sudah siap. Mari kita test dengan kabel tester. Nampak tak? Nampak tak? Okey, saya showkan kepada kawan-kawan yang lain. Kita tak payah bersusah-susah nak pergi beli kat kedai, nak pergi beli kat mana-mana saja, sebab kita boleh buat sendiri dengan adanya peralatan-peralatan untuk membuat UTP kabel. So, selamat mencuba!